Keuang krian. Terima kasih Datuk yang dipertua kerana memberikan juga saya peluang untuk bersama-sama membahaskan undang-undang uh, perlindungan data ini dan uh, saya pun tidak akan mengambil masa yang panjang untuk mengambil bahagian. Cuma bagaimana rakan-rakan yang lain kita secara objektif dan rasional kita boleh bersetuju dengan wujudnya orang undang-undang ini bagi memberikan perlindungan kepada data peribadi yang mesti yang semestinya dipelihara kerana manusia juga uh, sebagaimana makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang lain perlu dijaga integritinya supaya tidak diceroboh dan diperdayakan oleh mana-mana anasir dan unsur-unsur yang boleh memberikan mudarat kepada manusia dan tamadun manusia itu sendiri. Dan untuk itu kita tidak ada masalah untuk memberikan dukungan dan sokongan kepada perlulusan rang undang-undang ini. Cuma agak terkilan dengan pandangan daripada Kota belok tadi yang mengatakan bahawa seolah-olahnya kita tidak peka dan kita tidak prihatin dan mengatakan dengan menggunakan istilah below the belt kita memberikan komentar ikhlas kita tentang bagaimana satu-satu data maklumat itu mesti dipelihara sedangkan kita bersetuju data yang berbentuk peribadi ini mestilah kita pelihara apatah lagi maklumat itu berkaitan dan bersangkutan dengan keselamatan negara maka inilah sudah pasti kita amat peka supaya bukan sekadar manusia yang berada di negara Malaysia ini tetapi negara itu sendiri juga istilah dipelihara akan data-data dan segala maklumatnya mungkin Kota Belud perlu uh, lebih arif tentang uh, perkembangan politik antarabangsa yang kita menyaksikan bahawa sebagaimana yang nyatakan oleh rakan saya pada tumpat tadi bahawa maklumat-maklumat itu bukannya datang daripada, daripada sebelah sini tetapi Didedahkan ataupun diperbincangkan dalam kabinet dalam ucapan menteri sendiri tentang terdedahnya negara kita kepada pembelian ataupun pengintipan ataupun pembocoran rahsia rahsia negara ini. Kinder Watergate sebagai contoh, uh, Cuba misal, krisis sebagai contoh. Kemudian kita bila kita membaca banyak artikel artikel uh, dalam perbincangan. Uh, para para diplomat ataupun perbincangan-perbincangan uh, kerahsiaan di peringkat intelligence pro uh, pro uh, jatuhnya ataupun tumbangnya ataupun robohnya uh, tembok Berlin sebagai contoh ini bukan suatu perkara yang asing bagaimana rahsia-rahsia negara itu boleh bocor ataupun boleh uh, terlepas daripada pengetahuan negara-negara yang ingin mendapatkan maklumat-maklumat itu maka dengan itu saya mengharapkan supaya perkara ini menjadi perhatian bagi pihak kerajaan dan bukan hanya sekadar isu murahan yang kami tampilkan dalam Dewan Yang Mulia ini sekadar untuk meraih kepentingan politik tidak guna kita menang ataupun kita tumpas dalam satu dua pelayanan kecil tetapi negara kita tergadai dalam jangka masa yang panjang itu moralnya apa yang kita bangkitkan selama ini Datuk dan Pertua menyentuhkan data peribadi ini sebagai rakan-rakan yang lain, memang saya sendiri punya pengalaman peribadi, bagaimana kadang-kadang dihubungi dengan telefon, dihubungi dengan email, bagaimana syarikat-syarikat sama ada syarikat-syarikat pelancongan, syarikat-syarikat keuangan, syarikat-syarikat uh, otomatif yang kita cukup terkejut memberikan kita peluang oleh kerana kita memiliki ataupun katakan punya kelayakan ataupun dia boleh memberitahu kita bahawa kita telah menjadi pelanggan yang baik kepada sebuah uh, bank ataupun institusi kewangan bagaimana mereka boleh mendapat ataupun akses kepada maklumat-maklumat yang seperti ini maka dengan itu saya sangat curiga uh, dibangkitkan juga dengan dengan kinabatangan tentang isu sitos dan seumpamanya bagaimana kita maklumat kita yang cukup mudah diperolehi oleh mana-mana badan ataupun institusi yang lain ini dengan kita sendiri tidak mengetahuinya begitu jauh uh, maklumat kita boleh diperolehi oleh mana-mana syarikat ataupun mana-mana institusi jadi kita mengharapkan supaya perkara ini dapat diatasi dengan wujudnya rang undang-undang ini yang keduanya cuba kita lihat kepada uh, sebagaimana yang disebut oleh rakan-rakan sebentar tadi tentang uh, maklumat peribadi kita ini yang seawal dalam sekolah dulu masa saya lah sekolah rendah dulu ada ada kad 001 002 itu maklumat data peribadi murid sekolah rendah Kemudian di peringkat menengah kemudian hari ini uh, bila kita uh, belajar sampai ke peringkat universiti atau lebih tinggi daripada itu adakah itu juga ya kita ingin mendapat penjelasan adakah maklumat-maklumat seperti ini juga dilindungi kerana prestasi kita, performance kita ataupun kegagalan kita itu juga boleh diakses oleh mana-mana pihak untuk tujuan mungkin untuk mereka menjadikan kita sebagai komoditi mereka, barang pasaran mereka dan ini juga penting untuk kita perjelaskan ini saya sebut di sini kerana tidak bukan menjadi satu rahsia lagi dan bukan menjadi satu isu lagi badan-badan uh, mafia antarabangsa sebagai contoh telah telah menjadikan uh, data peribadi ini sebagai sebagai barang dagangan mereka. Mereka boleh jual kepada mana-mana pihak yang mahukan data peribadi kita. Dan demikian juga dalam negara kita, saya kita melihat uh, kegiatan along ataupun kegiatan, kegiatan gangsterism ini telah menjadi semakin uh, penting dan uh, berleluasa di mana juga dalam uh, aspek-aspek perniagaan yang mereka kemukakan juga mereka ada data maklumat yang mereka dapat tentang peribadi kita jadi dengan itu kita mahukan juga suatu penjelasan dari pihak, -pihak kementerian sejauh mana data-data peribadi yang sepenting ini kita dapat menjaganya demi keselamatan setiap individu rakyat dalam negara kita demikian juga satu lagi aspek yang penting dan yang mungkin yang yang termasuk dalam data pribadi adalah tentang maklumat kesihatan kita, ha, maklumat kesihatan kita, uh, Perdana menteri menteri-menteri uh, kita sebagai ahli parlimen, pegawai tinggi kerajaan dan siapa-siapa juga data-data uh, pribadi ini adalah merupakan uh, termasuk kesihatan ini juga boleh boleh diakses dan kita tidak terkejut satu waktu dulu bila bila sebuah uh, hospital swasta Pantai Holding uh, dijual uh, kepada syarikat asing, punya syarikat asing mengambil alih uh, hospital ini, maka sudah tentu maklumat-maklumat uh, tentang data-data kesihatan ini akan juga terdedah kepada negara asing. Dan kita tentu maklum bahawa dalam menentukan pasaran saham pun maklumat peribadi kesihatan pemimpin dunia ini boleh uh, menjadi faktor kepada naik atau turunnya harga pasaran saham dan dan demikian juga kalau kita melihat secara apa secara, secara holistik di mana maklumat peribadi tentang kesihatan ini juga menjadi suatu yang penting kepada mana-mana ejen-ejen -mana -agen pengintipan yang ingin melakukan uh, uh, ee yeah, mendapat satu gambaran yang jelas tentang tahap-tahap kesihatan pemimpin-pemimpin dalam negara kita. Maka dengan sebab itulah saya melihat dengan adakah dengan terjualnya ataupun apabila uh, sebuah syarikat, uh, hospital swasta ataupun ataupun syarikat-syarikat korporat di mana uh, ada ada peruntukan yang menyatakan uh, syarikat asing boleh mengambil alih syarikat, syarikat tempatan ini dan bagaimana uh, bagaimana uh, maklumat maklumat yang melibatkan tentang data-data ini uh, dijamin untuk tidak dieksploitasi ataupun dapat diakses oleh oleh syarikat-syarikat asing ini. Kemudian bila kita melihat Datuk dan Pertua tentang uh, tentang uh, Seksyen 146 ini Saya juga melihat tentang bagaimana akta ini juga bertujuan untuk melantik seorang uh, pesuruh jaya pelindungan data peribadi dan demikian juga sebagaimana saya melihat ini mungkin di di apa di ambil contoh daripada uh, oleh kerana akta-akta baru bagaimana juga kita membahaskan tentang akta SPRM dulu uh, ...suruh jaya pencegah rasuah negara ada pula yang yang apa yang satu badan yang dinamakan badan penasihat penasihat perlindungan data peribadi ini saya mengharapkanlah mengambil mengambil iktibar dan pengajaran daripada badan-badan penasihat bagi contoh SPRM saya sendiri menjadi anggotanya jadi saya juga uh, menyatakan tentang daripada aspek efisiensinya keberkesanannya di mana badan-badan badan-badan janganlah hanya sekadar ditubuh kada memenuhi kehendak rang undang-undang undang-undang ini tetapi mestilah berfungsi untuk untuk mencari satu jalan penyelesaian terbaik terhadap perkara yang disebut ataupun dalam bidang kuasa yang diberikan kepada badan penasihat ini. Jadi sekadar itu sebagai mengambil bahagian dalam perbahasan ini dan terima kasih.